suka makan goose pepper. Goose pepper dengan pakai ni. This is my fashion. It's not fashion, but it is the pemakaian orang yang pelik dalam dunia. I want to show you my plan, my timetable that I have done, but I'm not follow it yet. Timetable ni, I'm not sure. It's worth it or not. I want to find it for you guys. Oh, shit. Start now. It is so hard to ambil. So I'm gonna show you. So this is my schedule. But I was started on week 10. But now it's week 9. So here is my times. That started on 10 a.m. until the next morning. Before 11:30, I was sure to have a sleep. So, this is just starting in Ahad, Isin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu, and the rest, I have much rest than study. This is my course subject that I have taken for this year, this semester, and this is my motivator work, motivator of my everything that I write there because it can improve myself, and I was write this by a later. Before this, now it's in week 9. There is then in week 10, I have to
I akan pakai goose paper. Wah, nampak tak? Tapi letak apa tu? Letak sikit air lah sebab tak sedap nak makan, keras sangat. So, di sini ada sausage. I'm gonna continue to eat before my class was started. Pada. Nampak tak? So, not setting camera. First bite. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kali kedua aku makan goose paper ni. Tak ni. Aku letak linggi. See this. Sarapan pagi dengan goose paper. I don't know what I'm doing right now, but I'm so craving on this because I have eat it early pada bulan awal bulan tahun ni. Dan akhir bulan tahun ni aku akan makan juga dengan ni. Pedas. Tapi sedap. Tak lipu. Tengah sedap. Sambil-sambil layan. Mugi jika kira. Mugi tak. Drama jika kira. Dah tak hang. Kau banyak kan aku masih oleh kata. Boleh cakap. Kalau boleh cakap. Sedap sebab sedap sangat. Jangan paksa lah makan benda ni. Kalau tak, korang akan malam ni satu. Dia mesti tak berganda. Oh my god. Rasa lah. Sebab dia pedas sangat tau kalau korang tengok. Dia hitam dan kepekatan dia. Wow, so scary. Bismillahirrahmanirrahim. Segala apa tu? Sebum. Sebum lah kan. Dalam hidung ni dah mengalir bagai air pancut. Kau-kau pun dapat. Kalau aku dapat habiskan ni. Memang magila. Sebab sebelum ni makan ni dengan share dengan my roommate. Dia cakap just tapi dia cool je. Aku je yang hot dog. Okay, selesai. Ada setengah orang. Kan? Dia, aku tak tahulah dia macam ada. Dia tak boleh sebut hot dog lah. Kalau sebut hot dog je macam. Macam orang cakap. Sensitif lah dengan perkataan hot dog. Kalau sebut sausage, bantai dia. Kalau nak sebut hot dog, aku hot dog. Tak boleh, tak boleh sebut lah. Hot dog dia panggil. Ni sebut sausage. Sedap dia. Rasa dia memang ngam-ngam. Korang tak. Tak makan pedas. Aku rasa cirit kot.
pedas dia tak ada rasa tau. Kalau belajar sains, pedas tak ada rasa. Cuma dia feeling tu. Dan kita punya diri, pedas tak ada. Pedas panas je. Minum air lagi. Kalau aku minum air, confirm. Ow! Ni pun dah 740 kali ni sikit lepas makan ni. Dengan beringus yang banyak lagi dah ni. Aku nak makan sikit. Lepas tu aku kena berhenti dalam 2-3 minit. Makan, buat berhenti, makan berhenti, makan berhenti. Semalam lagi tak aku kesabun. Sebab too much ingus. Senolong. Ingus. Tapi aku rasa sihat lah sebab dia keluarkan peluh. Semalam lagi ni. Kalau orang tanya, "Pau, boleh ke makan kacang nasi perut?" Duh, perut kau nak pecah ke makan nasi perut?